Kenapa awak cuba larikan diri pada saya? Saya tak nak jadi penyebab awak dengan Naim gaduh. Ish, tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab saya dah sayang dengan awak. Saya dah ada lelaki lain. Orang lain siapa, Erin? Jo setuju untuk ketunan dengan Johan Arif. Papa setuju. Erin tu tak pernah kenal pun dengan Johan Arif. Macam mana dia boleh ketunan dengan orang yang tak pernah jumpa, tak pernah kenal? Awak sangat nakal. Isnin hingga Khamis, 10 malam.